Selamat pagi semua. Hari ini kita akan memasak. Membuat kuih. Kuih. Akok. Akok. Okey, akok ni merupakan kuih yang terkenal di negeri Kelantan, negeri Cik Siti Wang Wan Kembang. Okey, yang pertama sekali telur dipukul ataupun dikacau. Okey, telur dikacau. Kemudian seterusnya santan dimasukkan. Okey, kemudian bahan yang ketiga, manisan ataupun gula melaka yang telah dimasak. Gula melaka. Kacau supaya sebati. Sedikit garam. Sedikit garam. Satu sudu. Satu sudu kecil garam. Satu sudu ke atau setengah sudu? Satu sudu kecil garam. Masukkan sedikit air pandan lah untuk mewangikan. Sedikit air pandan dimasukkan. Kita nak kasih wangi apa ni, akok kita nanti. Sekali masukkan tepung 3 sudu besar. Okey, akhir sekali masukkan tepung gandum 3 sudu besar. Oh, tak banyak, 3 sudu je. Akok kita ni kalau banyak ni berapa biji boleh dapat ni? Tak pasti lagi berapa biji. Okey, kacau sehingga sebati. Apabila bahan-bahan tadi telah sebati dikacau, okey, kita akan memasukkan bahan tadi ke dalam acuan. Ini dia punya acuan. Acuan yang dibuat daripada tembaga. Tapi sebelum memasukkan bahan tadi, kita apa ni? Calik. Bukan calik. Sebelum apa ni, bahan-bahan ini dimasukkan ke dalam acuan, lumurkan. Okey, lumurkan sedikit minyak supaya akok nanti tidak akan melekat apabila sudah masak. Jadi untuk satu-satu masa tu kita cuma boleh masak sebanyak 7 biji sahaja. Acuan 7 biji. Kalau menggunakan oven 20 minit
280 darjah sosis. Kita akan masukkan ke dalam oven selama 20 minit dengan suhu 180 darjah Celsius. 180 darjah Celsius. Okay, setelah bahan-bahan tadi siap, okay, kita akan bakar dalam oven. Okay, kita akan letakkan dalam oven selama lebih kurang 20 minit untuk proses pembakaran dengan suhu sebanyak 180 darjah Celsius. Okey, kita tunggu sehingga akok ni betul-betul masak selama 20 minit. Okey, ini proses memasukkan adunan akok ke dalam acuan. Kemudian kita akan bakar atas dapur gas. Kalau yang tadi dalam oven. Oven ya. Saya nak sebut. Ini atas dapur gas. Dia punya acuan ni kecil sedikit berbanding dengan yang tadi lah. Ini sebenarnya acuan kuih cara. Acuan untuk membuat kuih cara yang ni ya. Dia terbuat daripada besi aluminium. Kalau yang tadi dengan tembaga, ini besi. Loyang. Macam bengke. Beke. Kalau Kelantan panggil beke. Jadi kalau orang sebelah luar tu cari sendirilah apa itu beke. Bengke. Jadi kalau tak selesai nanti salah pula. Orang Kelantan okay, lama. Kemudian tutup dengan tudung periuk atau tudung periuk.